Pernah sini lagi. Boleh ini tarang pula dia. Sama apa ini? Balik ke cara kakak ke? Yuk ke jalan dia. Kau. Balik kakak. Balik ke nen bayi. Okay, tangga you, Bill. Ah, kau baru. Tunjuk mi dia kan anja tinggal nah. Diam saja, Bel. Ah, takai tu taraja kau yang ambil tu, Bel. Ndak. Anja induk tu lah lepe kat tenin nah. Nak donya ke bawah le tu dah. Kami ko mama. Bawah je le oi, bawah. Di bawah. Ke bawah. Tenang saya situ di bel. Yo ciliang banyak. Oi. Ciliang banyak. Thank you.
takut takut. Kau takut takut.